Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke siri yang kedua, cara membina forms baru. Kita berkenalan dulu dengan physical atau feature bagi form di sini. Untuk ini adalah bahagian tajuk. Jadi cikgu boleh letakkan tajuk kepada form cikgu. Hari ini saya nak buat quiz matematik kali pertama. Satu. Okey. Description ni cikgu boleh letaklah, disediakan oleh siapa? Cikgu sendiri. Cikgu, nama cikgu boleh. Cikgu nak letak arahan di sini pun tak ada masalah. Okey. Sila enter sikit satu lagi. Sila jawab semua soalan. Okey. Alright. Itu tajuk dia. Yang seterusnya, dia ada dua sini. Tadi untitled form. Ini pun untitled form. Apa cikgu-cikgu buat? Cikgu just klik pada yang di atas ni. Jadi dia akan salin semula tajuk yang di sini dan di atas ni. Di paparan penerima, dia tak akan keluar yang atas ni. Dia akan keluar tajuk quiz matematik yang di sini sahaja. Okey, itu tajuk dan juga description. Sekarang ni kita nak belajar macam mana nak tambah soalan, nak import soalan, nak tambah tajuk, nak tambah image dan juga video. Dan last sekali, section. Okey, kita belajar macam mana kita nak tambah soalan dulu. Pastikan cikgu-cikgu berada di tab questions dan bukan di tab responses, ya. Okey. Di tab question, sekarang ni kita nak tambah soalan. Kita klik butang add questions. Okey. Dalam butang add question, kita ada beberapa pilihan atau format soalan. Di sini yang selalu kita akan guna short answer, paragraph, multiple choice dan juga checkbox. Pilih mengikut kesesuaian cikgu-cikgu. Jadi untuk yang pertama kali ni, saya nak menggunakan multiple choice. Klik multiple choice. Okey. Seterusnya, kita nak belajar, kita nak tambah soal, kita nak tambah gambar kepada soalan kita. Macam mana? Kita klik pada ikon ini, ikon gambar ni. Okey, kemudian pilih destinasi gambar anda. Saya nak upload daripada fail saya muka jam. Jadi, klik pada fail gambar muka jam and then kita klik open. Dan muka jam telah dimasukkan ke dalam form anda. Okey, cikgu-cikgu boleh pilih sama ada nak center align, right align. Dan kalau kita nak tukar gambar, kita boleh pilih change. Okey, bila kita pilih change, kita dihantar kepada menu tadi untuk kita pilih gambar yang baru. Dan kalau kita tak suka, kita nak remove, kita remove. Okey, sekarang ni saya nak ajar cikgu macam mana kita nak, katakanlah kita ada format soalan dalam bentuk words. Okey, ini adalah soalan saya dalam bentuk words. Jadi, so ini adalah soalan saya dalam format words. Kalau cikgu tak ada dalam format word, tak mengapa, cikgu boleh type. Okay. So kita nak copy soalan ini, kita highlight, Ctrl C atau klik kanan, copy. Dan kita masukkan ke dalam form kita tadi. Okay, yang ni. Okay. Dan kita pastekan dia. Okay, kita edit sikit, bagi cantik. And then, siap soalan kita. Bila dah siap soalan, sekarang ni kita nak bagi pilihan jawapan. Apa yang cikgu buat? Cikgu boleh pergi ke words tadi. Cikgu highlight semua. Cikgu nak type satu-satu, tak perlu type satu-satu. Cikgu highlight A, B, C, D. Copy, Ctrl C. Pergi semula ke file tadi, ke form tadi. Dan kita paste terus. Jadi, semuanya ada di situ. Ada 1, 2, 3, 4. Alright.
Baik. Bila kita dah buat soalan ni, kalau cikgu nak, cikgu ada pilihan. Cikgu boleh letak di sini required. Required ni maksudnya dia wajib jawab. Kalau dia tak jawab soalan ni, dia tak boleh submit kepada cikgu-cikgu. Ni untuk murid lah. Subscribe dan nantikan siri yang seterusnya. Terima kasih.